Saya setuju dengan Sekijang dan setuju dengan PJ Selatan. Ya, bahawa kita mesti mengutamakan perjanjian di dalam bahasa Melayu, iaitu bahasa Melayu sebagai bahasa utama dia, dan jika ada masalah kita boleh adakan bersama dengan perjanjian bahasa Inggeris. Jadi cadangan daripada PJ Selatan tadi, dui bahasa, supaya pembeli ada pilihan untuk memilih yang dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Saya setuju dengan pandangan daripada rakan saya daripada Beruas, iaitu dunia bergerak ke hadapan. Kemungkinan suatu hari nanti akan tidak perlu ada signature, tapi digital signature dan sebagainya. Bila sampai ke tahap itu, maka kita pindah akta yang ada. Tentang borang kosong yang dibangkit ke Lerembau, Sekinjang, Pasir Mas, Batang Sadung dan Tangga Batu, saya telah sebut. Isu kereta potong dibangkitkan oleh Yang Mohamad Serdang dan juga Kinabatangan. Seksyen F yang baru, Seksyen F yang baru bertujuan untuk melarang apa-apa perjanjian sewa beli dibuat berkenaan dengan kenderaan motor yang telah diubah atau diubah suaikan dari segi struktur dan kerangka asas. Jadi perjanjian yang sewa beli yang tidak mematuhi seksyen ini adalah tidak sah. Dan selain daripada itu, cadangan peruntukan baru di bawah seksyen 4G pula bertujuan untuk mengkendaki pengisytiharan dibuat mengenai apa-apa kecacatan atau kerasakan kepada kenderaan motor, supaya mereka yang membeli kenderaan motor terpakai mengetahui tentang status ini. Jadi sebenarnya apa yang dibangkitkan adalah mengenai perubahan kepada struktur. Ini tidak termasuk aksesoris. Bila kita katakan Seksyen 4F ni tidak termasuk aksesoris, bukan. Kalau tukar exhaust yang apa ni exhaust yang lebih besar, tayar yang lebih besar dan sebagainya, itu tidak termasuk. Tapi adalah melibatkan penjualan kereta-kereta potong yang sebenarnya sudah pun dianggap sebagai total loss, tetapi dibangkitkan oleh balik pulau misalnya, gunakan welding dan sebagainya, sambung dan jual. Yang ini yang kita akan sekat. Dan mana-mana perjanjian yang dimasuki, kalau didapati bahawa memang ada intention untuk menjual kereta seperti ini, maka ianya dianggap batal. Tapi masih lagi kita mengatakan bahawa walaupun di dalam akta mengatakan void dan sebagainya, tapi still tidaklah kita boleh menggunakan akta ini semata-mata, tetapi masih lagi boleh dicabar di mahkamah dan sebagainya. Amin-amin, Beruas mesti tahu. Ya. Terima kasih Datuk Andi Petua. Jadi dalam kes kadang ini, dengan izin, who will bear the loss? Itu yang maksud, kita declare it void, kalau boleh kita istiharkan siapa yang akan menanggung kerugian ini. Adakah institusi kewangan yang pada masa itu dianggap owner? Maksudnya dia tertipu oleh penjual yang menjualkan kereta potong ini, jadi be clear, kerana takut ni bagi institusi kewangan dia mentafsir dia sebagai peminjam saja kepada penyewa, kemudian penyewa pula mesti membayar. Dan so kalau boleh menteri membuat penjelasan, who will bear the loss kalau perjanjian itu ditafsir tidak sah. Sambung sikit menteri, sebelum cakap. Terima kasih Tuan Petua. Kereta-kereta yang diubah struktur ini, dia ataupun yang bukan kereta baru, dia mesti melalui suatu, kalau tak silap saya, satu agensi lain yang akan membuat pemeriksaan. Tak begitu Menteri ya? Puspakom contohnya. Okey, saya rasa amat cantiklah kalau perkara ini disebut dalam rang undang-undang ini. Kerana kalau berlaku apa-apa kemudian nanti dan didapati salah laporan daripada Puspakom, maka tidakkah kita boleh mensabitkan Puspakom untuk ganti rugi? Terima kasih. Ya, Menteri, saya tahu apa yang nak dibangkitkan oleh Kota Melaka. Pasal Kota Melaka ada bangkitkan
Bukan, ada berlainan sikit, berlainan tengah. Oh, bukan 4G tadi? Bukan, bukan. Tentang kereta potong Jemaah Menteri, Datuk Yang Dipertua. Bukan katakan semua yang dipotong itu tidak boleh diluruskan oleh Puswakon. Dalam satu kes yang saya diminta bantu ni, kerana decoration dia yang preparer tu yang membaikkan kereta tu, dia perlu menghantar satu decoration kepada Puswakon yang katakan bahagian ini telah dipotong dan telah dan ada bahagian tu boleh diluruskan oleh Puswakon. Masalah yang ni untuk yang sebenar mereka perlu maklumkan kepada itu pemunya, iaitu the insurance company atau bank dan juga penyewanya, tetapi mereka tidak memaklumkan dan sebab itu dapat kelulusan dari Puspakon dari Batu Pat katakan. Dan semasa itu penyewa itu nak jualkan kepada orang lain, pergi ke Puspakon Muar dan telah ditolak kerana Puspakon di Muar tanpa sebarang decoration tadi itu repairer itu memang dia takkan lulus. Dalam keadaan begini, siapa yang akan menanggungkan kerugian? Kerana penyewa itu tidak dapat jualkan kereta itu kepada pihak ketiga lagi. Jikalau ada misrepresentation, iaitu kereta yang potong tapi tidak diisytiharkan. Jadi kalau ada kerugian, maka yang bertanggungjawab adalah pihak yang menjual tadi. Pihak yang jual yang bertanggungjawab untuk membuat representation. Tetapi section 4F mesti dibaca dengan 4G, bahawa walaupun ada self declaration, tetapi di dalam 4G mengatakan bahawa vehicle yang nak dijual tu mestilah diinspected oleh relevant authority yang akan ditentukan oleh controller. Bermakna berbaliklah kepada Kota Melaka dan juga Kuala Kerai tadi, bahawa saya percaya ini pada hari ini sesiapa yang nak menjual kereta second hand, saya percaya ianya mesti mendapat kelulusan Puspakon. Betul lah, ini Bukit Bintang, ini Bukit Bintang, dia pakar bahagian kereta. Saya bukan suruh nak jawab, saya tanya je. Mohon tolong boleh? Memang terima kasih Tuan Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Memang setiap kereta jika mau ada transaksi menukar nombor, dia harus diperiksa oleh Puspakon sebelum satu transaksi ditukar nombor di JPJ. Memang ini ada satu mekanisme yang diadakan di pada sekarang. Ini satu cara untuk mengelakkan apa-apa kereta potong atau sebab dia ada periksa dapat kelulusan dari Puspakon, baru JPJ angkat tindakan menukar nombor. Tak ada shortcut yang amat. Terima kasih. Jadi Bukit Bintang ni boleh kita katakan authority pasal dia tokek kereta. Jadi dia tahu dia jual kereta second hand. Memang kalau nak jual mesti mendapat kelulusan daripada Puspakon. Jadi kalau Puspakon mengeluarkan report yang tidak betul, kita masih boleh mengambil tindakan undang-undang kepada Puspakon. Jadi kalau tadi dibangkitkan oleh Bukit Serdang bahawa Puspakon mengeluarkan report yang tidak betul, kalau Puspakon mengeluarkan report tidak betul, Puspakon boleh dibawa ke mahkamah dan ganti rugi mesti kita tuntut kepada Puspakon. Kerana pembeli kereta membeli kereta kerana percaya dengan report daripada Puspakon. Menjawab pula beruas tadi, bank memberikan loan berdasarkan report yang diberikan oleh Puspakon mengatakan ia je adalah kereta yang boleh diluluskan, tidak ada masalah potong dan sebagainya. Jadi saya rasa yang tanggungjawab akhirnya adalah Puspakon. Jadi hirer boleh saman Puspakon, owner pun bank pun boleh saman Puspakon. Ya, boleh bawa kes ini kepada Puspakon.